Sungai-sungai dan perairan laut kita adalah sumber semula jadi kita bersama. Kegunaan dan faedah-faedahnya dinikmati oleh semua pihak. Akan tetapi, sumber-sumber ini kini semakin terancam oleh kerana pencemaran, termasuk yang disebabkan oleh sisa buangan dan kumbahan. Dua daripada sumber-sumber terbesar bagi buangan najis dan bahan organik dan kumbahan adalah pembentungan domestik dan perindustrian dan industri kelapa sawit. Air dan sisa buangan ini juga mempunyai tahap-tahap kandungan organik yang tinggi, serta mengandungi pelbagai bahan pencemar berbahaya yang lain. Bergantung kepada tahap bahan pencemar, ini boleh menjadi sangat mencemarkan dan berbahaya kepada kesihatan manusia dan keadaan alam sekitar. Biodegradation di kolam-kolam adalah salah satu daripada cara-cara rawatan yang luas digunakan untuk merawat kumbahan dan effluent kelapa sawit di Malaysia, termasuk di Sabah. Proses-proses utama yang berjalan dalam kolam-kolam pengoksidasi ini adalah penghadaman bio secara aerobik dan anaerobik oleh bakteria-bakteria. OxiFlo adalah satu produk yang direka untuk memecah rawat kumbahan dan buangan atau sisa bahan organik dalam satu kolam rawatan. Ianya dibuat menggunakan teknologi Amerika Syarikat dan pada asalnya dibuat di dua makmal biotech di Ohio, Amerika Syarikat. Produk ini sangat sesuai untuk alam sekitar tropikal. OxiFlo is a product that was designed to break down waste, in a waste lagoon or a waste pond. But what we're doing is we're feeding the natural occurring microbial life in whatever situation we're in, so that we work in a wide range of situations, because we're not dependent on one or two bacteria to do the work for us. We raise the dissolved oxygen in the pond or lagoon so that we get a better balance of aerobic and anaerobic bacteria, which really makes our breakdown a lot faster and a lot more efficient. That's our edge over our competitors, who are usually only adding one or two microbial products. We recently had a beef packing plant that had a lagoon system to take care of the waste coming out of the beef processing. It was mostly fecal matter with a few other things like blood in it, but it had been sitting for a while. The plant had been empty, and the people that bought it were rehabbing it and turning it into a pork slaughter plant, and they wanted us to clean up their retention lagoons. The crust on the top of the first stage lagoon was so thick and heavy that there were small trees growing in the middle of the lagoon on these floating pads of manure. After 6 months, we had broken it down enough that there were still a few trees floating, but they were starting to tip over and fall into the water simply because the base was being eroded from underneath them. By 18 months, we had turned that whole pond into almost clear water with just a very, very few small hand-sized pieces of material still floating on the top. OxiFlo mempunyai dua bahan aktif yang utama. 1. Campuran jenis bakteria yang khusus dan 2. Package bio booster.
Kolam rawatan akan lebih berkesan jika terdapat tinggi tahap oksigen terlarut di dalam. Booster ini dibuat khusus untuk mendaya tuil hidupan bakteria yang sedia ada dalam kolam untuk meningkatkan keupayaan pengoksidasi. Kadar pengoksidasi yang tinggi akan mempercepatkan proses biodegradation dan pemecah rawatan. OxiFlo tidak bergantung hanya pada satu atau dua jenis bakteria untuk melakukan kerja. Apa yang penting adalah untuk mencapai imbangan nisbah bakteria aerobik dan anaerobik yang optimum. Dan, dengan ini, akan benar-benar melakukan pemecahan rawat yang lebih berkesan. OxiFlo adalah satu contoh produk moden yang khusus dibangunkan untuk tujuan pengurusan sisa buangan organik. Ianya tentunya boleh menjadi salah satu produk berguna dalam sistem pengurusan alam sekitar dan bahan-bahan buangan organik. Pelbagai kajian terhadap sisa dan air buangan telah membuktikan bahawa terdapat di banyak sektor di mana kualiti effluent, walaupun sudah dirawat, banyaknya tidak menepati standard yang dikuatkuasakan oleh Jabatan Alam Sekitar Malaysia. Kini kedua-dua pihak, kerajaan dan orang awam, mahu perlindungan umum diamalkan dengan lebih baik untuk melindung kita bersama, dan anak-anak kita, serta alam sekitar, dan Dakol juga berharap memainkan peranan penting dalam usaha baik dan murni ini.